Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Kapten Rais, founder dan trainer untuk program kurus viral paling marahain Lemak Tulin. Tahun 2022 dah sepanjang jalan dah. Tapi azam korang untuk kurus tahun ni dah tercapai ke? Inilah masa dia untuk korang join program Lemak Tulin. InsyaAllah kita akan selesaikan masalah korang untuk nak kurus, turun berat badan, nak inch loss, nak sehat, nak fit. Yang mungkin sebelum ni korang dah pernah cuba macam-macam program, macam-macam alat, macam-macam ubat, macam-macam suplemen dan macam-macam method. Saya sendiri akan ajar korang daripada A to Z, bukan sekadar senaman dan pemakanan yang betul dan efektif, tapi rahsia dan formula yang terbaik untuk korang kurus, turun berat badan, fit, buang lemak dan inch loss dengan efektif dan masa yang paling pantas. Program ini sesuai untuk semua, tak kira umur, tak kira jantina, tak kira apa kerja korang, tak kisah berapa pun berat korang, walaupun korang ada sakit lutut, walaupun korang ada sakit belakang dan walaupun korang ada penyakit kencing manis, darah tinggi, tinggi kolesterol dan sebagainya. Lagi best, masa program ini sangat fleksibel. Korang juga takkan gunakan sebarang alat ataupun produk kurus ataupun sebarang suplemen. Dah lebih 10,000 orang pernah join program Lemak Tulin, tak ada seorang pun yang gagal. Dafi pun dah join. Harga kita masih sama, paling murah RM89 sahaja. Untuk bulan Ogos 2022 kita hanya ada 2 batch sahaja dan hujung tahun dah ni. Slot terhad, masa terhad, tu apa lagi? Jangan bertangguh. Klik link dekat bawah untuk daftar program kurus viral paling marhain. Program Lemak Tulin. Jangan menyesal. Heads up! Mesti dah agak dah mesti. Mesti dah sikit. Heads up! Betul, Rais, kan? Betul, bang. Betul? Betul. IC nombor? 37-37. Betul. Nombor service. Bro. Hey, how are you, my man? Hey. Finally, we meet again. Bila draw ni? Huh? Apa ni? Hey, no. This one is... Oh, prop. Prop. Oh. I have to wear this to send. Nampak ganas sikit. Oh, ini untuk you punya ni kan? YouTube lah. Of course. Hi, guys. Assalamualaikum. Alright. Pablo Hamirul mewakili Air Force The Movie. Nak buat perhantaran kepada yang handsome ni, iaitu Captain Rais. So this is for you from the Air Force. Oh yeah, we have this. Sorry. Okay. Wow. So this is what we call a PR boxing kit. So this is for you. Alright, thank you so much. Ui, berat. Eh, oh ringan. Dan biasa berat-berat kan? So ringan je. Tapi benda mahal lah dalam tu. Oish. Alhamdulillah. Thank you so much. Thank you so much. By the way, this is my mum. Ni wife, ni anak saya nombor 5 baru bangun. Better man, Uncle Pablo ni. Oh. Kamu ni satu. Hi, how are you? Sorry. Boleh kita masuk ni? Boleh masuk, sila. Tak makan dah sampai kepah. Apa ni datang bawa orang bawa ni? Apa ni? Saya anak ni. Kids friendly. InsyaAllah. Amin, amin. Dia akan datang at the right moment. Sama macam saya. Saya dulu, tanya lagi. Saya dulu ex ramai. Jangan daripada pandi. Ya, biasa je, Jo. Kita I'm going to learn this culture. Honestly, we never hide each other. I love you. Baik saya, jahat saya, semua dah tahu. So, nothing to hide. Senang ke? Yes, man, last time Pablo jumpa dia dekat launching. Hari ni, wah, dapat datang rumah. Masya Allah. Kalau nak tengok, pula. This is my adalah dapat cenderahati daripada Air Force. Yes. Masa saya habis perkhidmatan lah. You receive the YouTube silver. Dekat atas. Kalau Pablo nak panggil collaborate dengan Park TV one day for my digital. Boleh. Buat lakonan ke apa. Is it possible? Anytime. Boleh. Thank you for giving a good review. Thank you also. This guy. Of course. You always support the Air Force movie that I watch. You punya content very nice. You talk about these issues masa. Keep inspire people, Cap. And yes. Keep, you cakap benda yang betul. You point something really, you know. To me, it's very honesty. Yeah. It's not because you represent military. Kalau ramai tak faham benda ni. Betul. Agree, because you try to be transparent. Yeah. And I love it. Setuju sangat. Itu je. Wah, bertuahnya. Papa datang hantar ni. Ya Allah. You know, because I always talk to him. I always watch dia punya YouTube channel. And then Paulo, kita dah pernah jumpa borak-borak sebelum ni. Betul. Tapi tak pernah terfikir yang Pablo akan datang hantar. Oh, itulah. Special this one. Ini PR boxing ni kita bagi kids ni only apa? Kids ni
keep perjuangan ni only to the selected of course people. Air Force sampai mati. Sampai mati. Belakangan. Belakangan. Oh. Ah, Adi lain. Dia. Ah, kita kat sini kat Hop. He adore you ya. Hopefully lah. Hopefully. It's my dream to see that people look. Saya sangat-sangat look forward. Excited. Tanya ni. It's an honor for me. Percaya lah Pablo pun. Are you coming on the 20 second? Kalau Pablo tak datang, mati Pablo. Satu pas kau cari Pablo. Daripada Pablo kena senyap-senyap, confirm kena pasti, baik datang menyerah. Kita akan bagi review jujur. Alah, ada dua kamera. Dua kamera. Ah, kantoi lah. Kantoi tak ganas lah. Orang dah tahu perangai. Yeah, dia askar, dia paskar pun hati dia taman. Normal, betul. Dia bila dia pakai uniform, dia akan jadi ganas. Dan bila buka uniform, pakai civilian, dia akan... Jadi. Apa yang dikatakan oleh Kapten Rais, 100% betul. Hati Pablo memang... sakit. Right. It's a pleasure to be here. Thank you so much. My respect to you. I see you on the 22nd. InsyaAllah. And thank you for introduce your sweet family and welcome kami datang rumah. Anytime nak datang, nak ngetih ke, nak rasa mak saya punya nasi goreng, Ustaz? Allah, sedapnya. Saya suka masakan ibu-ibu ni. Saya suka sangat. Ha? Kawasan 3? Kampung? Kawasan 3? Saya jadi model dia. Tak, cakap. Pablo just kena macam ni je. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Untuk filem Air Force The Movie Selagi Bernyawa yang akan ditayangkan pada 25 Ogos di seluruh negara. I am veteran of QDM, so kita orang sangat-sangat excited, sangat look forward untuk filem ni. InsyaAllah dapat memberikan inspirasi kepada semua orang. Dan filem ni yang saya difahamkan, dia akan cerita dari semua sudut QDM, bukan saja pilot, bukan saja Pascal, semua sudut QDM. So korang akan lebih kenal QDM lepas ni. So insyaAllah jangan lupa beli tiket, ajak ramai-ramai satu family, kita penuhkan pengawayang 25 hari bulan ni, insyaAllah. Ajak semua sekali pergi. Macam mana? Tapi Show me do with the, dia punya suit ke apa? Biar macam ni je. Korang tengah buat rakaman, so Pablo kena jaga. Ada usul-usul buruk terbang. Sebab dia yang post movie datang, kita pakai flying suit. Kita raise tengah kita punya museum. First time ni dalam video Captain ni. Harap-harap YouTube keluar muka Pablo. So this is my flying suit. Masa dulu dalam servis kita fly. This is for the movie punya pelakon dengan tapi pakai suit lah. Break, kat mana? Ini kan rasa macam pilot ni, rasa macam panglima. Hey, son of PTU, what's that? Oops. So, ni last one. Kita nak, ni lah. So, you guys nak media lagi sekali untuk yang dia bagi tahu siapa tadi suruh tengok pakaian. Ramai orang renovate, dia buat yang extra bagus. Assalamualaikum, salam sejahtera, apa hal korang? Kapten Besara Rais Hamid PDM. Rakyat Malaysia! Okay, korang kena tengok Air Force The Movie Selagi Bernyawa 25 Ogos 2022 dekat semua pawagam satu Malaysia. Cerita ni insyaAllah boleh inspire korang. Aku sebagai bekas UDM, kita sangat look forward untuk nak tengok Air Force The Movie Selagi Bernyawa. Jom, ramai-ramai kita tengok Air Force The Movie Selagi Bernyawa 25 Ogos 2022. Jangan lupa. Boleh tembak dah sekarang? Boleh. Tengok! Ajak ramai-ramai! Okey, Captain. Okey, alright. Boleh saya pergi sekarang? Proceed. Take care. Nanti jumpa 22. Thank you, guys. Okay, guys. Jangan lupa subscribe, share, like Captain Rais punya channel, okay? Pablo dah subscribe. Korang dah belum? Tipu. Subscribe sekarang. Allah marah tau kalau tipu. Subscribe juga Pablo Amiro punya YouTube channel. Please, tolong. Nanti kita akan collab. Wow. YouTuber yang ada silver plate promote Pablo punya channel. Wow. Tak subscribe, tak ni.
Okay, alright. Okay, thank you. Assalamualaikum. Bye-bye. Okay. Nanti kita berjumpa. Yeah, thank you so much. Thank you so much, guys. Maknya, terima kasih maknya. Nanti saya datang makan nasi goreng tu. Bye-bye, sayang. Gimil lah. Eh, nanti kamu besar, kamu rasa rugi tau siapa yang datang rumah ni. Bye. Bye. Thank you, Kat. Hi, thank you so much. All the best to you. My prayers, ya. Okay, so PR kit yang kita dapat tadi yang Abang Pablo Amirul bagi dekat aku tadi. So, kita buat quick unboxing. Kita tengok apa dekat dalam dia. Captain Raiz, teruskan berjuang selagi bernyawa. Cool, cool, cool. Ikhlas daripada Air Force The Movie selagi bernyawa team. Okay. Macam menarik ni. Okay, ni dia punya kotak dia. Tunjuk sikit. Kotak dia. Loring Air Force punya design yang latest lah. Lepas tu dekat atas ni dia ada Air Force The Movie punya logo. So, bismillahirrahmanirrahim. Tengok apa di dalam dia. Wow! Oh, banyak! Woi, patutlah Pablo cakap. Walaupun ringan tapi mahal. Wow! Okay, kita tunjuk satu-satu lah. First, dia cakap, okay. Uish, eksklusif ni. Dia ada bagi aku QR code untuk tayangan perdana 10 minit yang pertama. Wow, eksklusif ni aku je boleh tengok ni. Siapa nak tengok? Okay, bayar lah. Dalam dia macam ni, cantik je dia susun. Cody Bell, collagen. Okay, muka aku pun hancur. Sesuai lah ada collagen ni. Tumbler daripada kuku. Aku dah banyak sangat tumbler dah ni. Yang ni, wah. Yang ni aku tak boleh pakai lah. Okay, dia bagi gelang. Okay, aku tak tunjuk lah tadi. Ni, dia bagi tumbler daripada kuku. Produk ni, sorry. Aku tak makan produk ni. Erase your love with us. Support autism. Okay, tapi minta maaf lah. Aku akan bagi mungkin bini aku pakai lah. Wow, ini awesome. Keychain F18D Hornet. Exclusive. Air Force The Movie punya merchandise. Yang ni, dapat dua. Collagen ni dapat dua lah. Ada rumput-rumput ni. Ini bagaikan orang kata askar punya water bottle ni. Kita dapat botol air Air Force The Movie selagi bernyawa punya botol air. Depan tu dia ada SU-30MKM lah. Malaysia punya. Our beloved Sukhoi. Ni insyaAllah nanti masa premiere nanti kita boleh pakai lah. By the way, aku dijemput untuk premiere Air Force The Movie. Nanti aku antara yang terawal yang boleh tengok lah. Ini smart, babe. Ini smart. Air Force The Movie selagi bernyawa punya t-shirt. Belakang dia smart, babe. Ada F400M. Terbaik. Thank you, thank you, thank you JSC. Thank you director. Tapi ni ada tulis apa? Semualah ada-ada multimedia. GSC, Astro, 7X, semua dia punya sponsor-sponsor semua. Ada ATM, ada TUDM, ada Malaysia juga. Nak aku pergi sekarang ke? A few moments later. Nampak macam aku yang cameraman ni. Macam baju kru. Very smart, ikut saiz aku. Nampak? Cantik? Okay. Thank you GSC, thank you team Air Force The Movie. Thank you bro Pablo Amirul dengan apa yang telah diberikan kepada aku. Okay, dia punya special merchandise PR kit oleh Air Force The Movie. So korang jangan lupa untuk menyaksikan Air Force The Movie selagi bernyawa 25 hari bulan Ogos 2022. Kita pun tengah semangat kemerdekaan dengan. Jadi boleh tengok dekat GSC berdekatan dengan korang. Jangan lupa pergi beli sekarang. Ajak ramai-ramai satu kampung pergi tengok. Tunggu nanti aku buat review 10 minit pertama untuk filem Air Force The Movie selagi bernyawa. Bye-bye.